untuk lelaki-lelaki gatal dengan bawah ni. Yang mana-mana. Haa, tahu. Hari yang teringat tu, tiga orang ni. Tu muka tu, memang. Lagu ni mengisahkan tentang lelaki yang punya dua girlfriend dia. So, dia confused nak pilih yang mana. So, kalau kita nyanyi, ada yang senyum, haa, tu orang dia lah. Right, tengok. Nampak, aktiviti macam ni pun memerlukan. Tapi sesuai menyanyi daripada exercise yang